Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Ucapkan kepada semua follower-follower City Motorsport dekat luar sana. Welcome to our YouTube channel City Motorsport Bandar Sunway. Okay guys, hari ni dekat City Motorsport kita ada Mercedes-Benz Grand Coupe. Grand Coupe yang kita dah buat full conversion body kit tu, JLC 63 body kit with carbon fiber front lip with say diffuser, with ambient lights, turbine aircon, 3D rotary tuner speaker. So tengok video sampai habis, gua akan tunjuk apa yang kita dah convert dekat kereta ini. Okay guys, so ni kita punya kereta Mercedes-Benz GLC Grand Coupe. Kita dah convert front bumper JLC 63 with front GT grill. So tu dia. Lepas tu kita dah add on sekali front lid, front lid carbon fiber for JLC CC3. So ni dah carbon fiber front lid. Carbon fiber front lid memang sangat-sangat start. So korang boleh tengok pattern dia memang garang guys. So next kita dah pasang side mirror carbon fiber. So ni dia side mirror carbon fiber pun kami dah pasang. Next spoiler CS style, spoiler carbon fiber CS style. So ni kita dah pasang dekat Mercedes-Benz GLC with rear bumper, with rear diffuser carbon fiber 63. So tengok carbon fiber guys. So tengok ni K5 AMG. Memang cantik gila. Dekat bahagian dalam, so jom kita masuk interior apa yang kita dah convert. Dekat bahagian dalam guys, kita dah pasang ni dia 3D rotary tuner speaker, ambient lights, ada 64 color, turbine aircon. So this is turbine aircon set, turbine aircon set yang kita dah pasang. So tengok yang kita set warna merah. Panu dalam dekat pintu semua ada ambient light. Dekat center console semua ada ambient light. Dekat bahagian belakang, so tu dia. So two piece dekat bahagian belakang, turbine aircon, door ambient light bahagian belakang. Semualah full set yang kita dah pasang. Turbine aircon set with 3D rotary tuner speaker. Next kita dah pasang ni dia seat belt. Seat belt warna merah. Keempat buah seat kita dah convert seat belt warna merah guys. So ni dia. Okay guys, gua cuma nak tunjuk so bahagian dalam. So ni dia terbang aircon apa semua. So gua nak tunjuk ni 3D rotary tuner speaker ni. So bila one off engine, dia akan berpusing. Buka pintu, nampak dia berpusing masuk ke dalam. So ni antara kelebihan yang kita ada dekat City Motorsport. Once start engine balik, dia berpusing dah terkeluar. Ini hot, antara hot item dekat City Motorsport. So kalau kita nak tukar colour dia pun boleh juga. So kita pergi ke vehicle setting. Kita pergi ke bahagian ambient light. Tu dia ambient lights. So kita click on pada ambient light. So kita boleh tukar colour. Macam-macam colour kita boleh adjust. Kita tengok. Sekarang bertukar colour kepada warna orange, warna biru guys. Nak pergi ke warna biru. Tu dia warna purple. Warna purple ke warna biru. Semua colour kita boleh tukar untuk ambient lights ini. Jadi guys, kalau korang nak cari kita baik, boleh datang ke City Motorsport Bandar Sunway. Okay guys, so dah habis buat review tentang Mercedes-Benz GLC Grand Coupe ini. Kita dah convert full set body kit, carbon fiber parts apa semua, interior, ambient light, turbine aircon, 3D rotary tuner speaker semua done. Wadah cerita. So dekat City Motorsport kita ada pelbagai barang-barang yang menarik, especially untuk Mercedes-Benz Europe car. Banyak lagi. So keep in touch, follow kita punya Facebook page, kita punya Instagram, kita punya YouTube. Saya tunjuk City Motorsport Bandar Sunway. Bye bye.